Isso. Ah, peraí. Dá. Peraí, né? Cadê? Ai, vem lá, vem fazer isso. Vamos pra postar, né, cara? Segui. Coitou, vai lá. Vamos pra onde vamos fazer? E vem um bando site aí, tá? Uma página aí. Ao drop. Não. Tá chegando. Tu me viu lá mal. Então tu não me me amta lá na rede, então tu tá aí. Não play play lá bravo. Será o jeito? Já me deram pé. Tá de viagem, né, de não vai dar em tudo, não vai dar em tudo. Não sei. Não adum, capo fana mal. Adeus. Rakes, Mr. Rakes. Kamu bisa bergerak, kamu singkali. Fazer, fazer mic grass ya. Menunjukkan suri he. Si melalui mic tak. Rakes singkali jadi fazer ini. Entah apa uye pak. Kita tahu mah. Eh, sama mal. Gasa. Eh, kita konsel dulu, kita konsel dulu keno. Panle panle saya dah. Gasa sampai ke? Ah, singkali. Semua sama singkali. Ada se, ada si, ni makai orang tan. Ah, jadi sekarang tu turun ni tu jauh, tapi. Polu ya, kita yang mesti. Pasal. Yang pasal apa sih ni? Tapi kumda lah kan? Ni lah. Pakai pakai. Ni saya ikut lah kan? Saya nak kuat kisah kuat masih dah ya. Nampak. Kau dah kau gitu. Kau itu lagi. Pakai pakai. Nanti jumpa saya. Okay. Ha. Yeah, Uncle Lorone. Yes, coming up today. Come on. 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 Come on.